Hari ni saya nak masak ikan tongkol goreng cili. Okey, bahan-bahannya adalah ni lah. Ini ikan tongkol ataupun apa kawan kita panggil? Tulingan. Apa tu tulingan? Tulingan. Okey, ikan tongkol. Lepas tu cili api. Ini cili api kampung. Okey, lepas tu sebab saya tak kuat pedas, jadi saya tak nak letak semua cili ni sebab pedas sangat. So saya akan campur dengan cili bawang besar. Okey. So nanti dia banyak cili tapi tak apa nak pedas lah. Lepas tu kita pakai asam jawa. Asam jawa. Apa asam jawa? Asam palok. Asam palok. Asam putih apa? Nanti kita orang Google, nanti dia tulis kat bawah tu tau. Lepas tu garam, minyak untuk goreng dan ajinomoto perasa. Lagi satu. Kejap. Kunyit. Kunyit. Okey. Itu bahan-bahan dia. Okey. Lepas tu ikan ni kita dah basuh bersih-bersih. Kita dah toastkan. Ada kena rezeki nak buka. Okey, masukkan kunyit. Tak biasa dah kunyit. Banyak mana kunyit ni? Okey. Masukkan garam. Rasa sepuas hati kau. Dan pula Pak Haji. Setengah orang dia masak. Tak pakai lah Pak Haji. Kalau kita gaul-gaul tangan kuning, so kita Tibai. tibai je. So tibai. Maulah berat. Okey, tibai. Panaskan minyak dulu. Minyak tu ikutlah banyak ikan banyak mana kan. Kalau korang suka garing sangat-sangat, korang buatlah garing sangat. Kalau tak suka garing sangat, yang sedang-sedang saja. Okey, lepas tu kan ada yang belum goreng tadi. Lepas tu sambung lagi goreng yang lain pula. Yang punya. Depan tu apa Mar? Tanggalkan ya. Nampak tangan macam nak darah ya? Suci sangat. Anak darah sulti. Mu tak dapat balik raya, kau orang apa tahu? Pipi lah sampai boring. Tadi ni tak tahu nak
kita bantu pertumbuhannya. Minyak tu rasa dah 3 tahun panas dah. Dah setik. Okey, aku pause lah. Aku Kita nak blend, masukkan semua. Sebab kita tak nak pedas sangat, kita letak cili ni. dia tak makan pedas. Ni bapak dia tahu. Cili bahan dia senang je. Cili, asam jawa. Kira yang besar ni optional lah kan. Tak Kalau pedas. korang ni pakak macam kolam, cili api tak yang kita buat macam ni lah. Tak boleh. Tak air. Yang muntah. Kalau korang tengok sangat ni boleh pakai. Cukup tak banyak. Bantuan di situ. So, kena gaul-gaul. Salam. So dah siap lauk kita hari ni. Kita ni tak adalah pandai masak, tapi bolehlah lauk-lauk di perantauan, gunakan apa yang ada. So, satu kecam, santau. Bye, selamat mencuba. Terima kasih Amar.